Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi wabarik wasallim ajmain. Apa khabar semua? Diharapkan semua berada dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa berada di bawah rahmat Allah selalu. Okay, sekali lagi bertemu kita malam ini dalam rancangan live bersama saya Coach Isaac. Di dalam apa ni medium Facebook, okey. Dan malam ni kita akan bincangkan topik kesan pembatalan sale and purchase agreement, okey. Tapi sebelum saya mulakan kupasan saya tentang topik yang kita nak bincangkan pada malam ni, okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang telah mendaftar dan telah pun mengesahkan kehadiran untuk menghadiri. Okey, ada dua program kita yang bakal dilangsungkan pada bulan Februari nanti, iaitu yang pertama, hartanah dan anda dengan kerjasama MIPFM akan menganjurkan Negotiator Certification Course ataupun NCC pada 8 dan 9 hari bulan Februari, bertempat di Suasana Ilmu Bandar Tunusin Oncheras. Okay, so untuk kursus NCC tu setakat ni dah ada lebih kurang 38 orang yang mendaftar, alhamdulillah. 38 orang dah daftar dan apa ni lebih kurang dalam 7 orang yang dah buat bayaran penuh. Okey. Jadi saya nak ambil kesempatan ni untuk mengingatkan kepada sesiapa yang telah membuat pendaftaran tetapi masih lagi belum membayar yuran apa ni kursus NCC tersebut sebanyak RM600. Saya harapkan tuan-tuan puan-puan silalah buat bayaran segera, sebab pembayaran awal tu kita perlukan untuk memastikan banyak perkara sebenarnya. Okey, yang pertama sekali dari segi logistik, dari segi yang kata apa makan minum peserta, dari segi handout yang kita perlu siapkan, dan yang paling utama sekali adalah untuk menyiapkan sijil penyertaan anda, sebab nama-nama anda tu kita perlu hantarkan kepada board, kepada Bovia untuk apa ni memohon kepada Bovia mengeluarkan sijil lah, mengeluarkan sijil penyertaan. Jadi target saya sebenarnya bila tuan-tuan perempuan habis saja kursus NCC tersebut pada hari Ahad, pada apa ni 9 hari bulan, tuan-tuan perempuan akan terus boleh apa ni dapat sijil lah. Sebab tu saya perlukan pengesahan tu segera, okey. Dan insya-Allah kalau kata apa ni semua telah pun mengesahkan kehadiran dan membuat bayaran, list nama yang dah sahkan kehadiran dan dah buat bayaran tu saya akan hantar terus kepada board untuk apa ni proses untuk pengeluaran sijil lah. Jadi itu yang saya mengharapkan sangat-sangat kalau boleh tuan-tuan perempuan mengesahkan kehadiran dan membuat bayaran. Okey, setakat hari ini dah 38 orang yang dah mendaftar, alhamdulillah. Tapi cuma lebih kurang 7 orang je yang dah bayar, ada 31 orang lagi yang belum mengesahkan kehadiran dan belum membuat bayaran. Okey, jadi saya apa ni harapkan anda boleh respon segeralah. Saya ada hantar email, saya ada hantar email kepada anda. Cuba check inbox anda, okey, periksalah apa yang apa ni next step yang perlu anda buat, dan kalau boleh terus apa tu ni buat bayaran dan mengesahkan kehadiran itulah, okey. Itu berkenaan dengan NCC lah, okey, NCC. Yang kedua, okey, insya-Allah pada minggu berikutnya iaitu pada 15 hari bulan Februari, okey, hartanah dan anda akan menganjurkan seminar hartanah strategi tarik leads yang bakal berlangsung di Kuantan, Pahang, okey. Okey, so ni pun sama juga, dah ramai yang mendaftar. Okey, kalau tak silap saya tadi ada lebih kurang dalam 30 orang, 30 orang yang dah mendaftar. Tapi daripada 30 orang ni baru ada lebih kurang 12 orang kot kalau tak silap saya yang dah buat bayaran. Okey. Siapa yang dah buat bayaran tu, terima kasih banyak-banyak. Okey, so yang masih belum membuat bayaran dan mengesahkan kehadiran tu, saya harap anda boleh buat bayaran segera dan sahkan kehadiran anda lah. Okey, ini pun untuk tujuan apa ni logistik, untuk persiapan tempat, dan apa ni kita nak pastikan lah semua apa ni pendaftaran tu bukan pendaftaran yang palsu ataupun yang main-main lah. Okey, sebab tu saya harapkan sangat-sangat kalau boleh tuan-tuan puan bertindak segera, okey, sahkan kehadiran, terus buat bayaran,
untuk saya boleh apa ni finalize berapa number of participants yang akan hadir. Dan bila anda dah daftar tapi anda tak buat lagi bayaran, itu agak menyulitkan keadaan kami pihak penganjur lah. Okay, jadi saya harap anda faham tentang situasi kami. Okay, dan boleh bertindak segeralah, insyaAllah. Okay, jadi tempat untuk Kuantan tu masih lagi terbuka. Banyak lagi tempat yang kita boleh allocate kan. Okay, boleh war-warkanlah kepada rekan-rekan anda semua. Dan diharapkan ramai yang boleh turut serta dan memenuhkan Dewan Seminar tu nanti. Okay. Jumlah maksimum kapasiti kalau apa yang telah dimaklumkan oleh pemilik Dewan Seminar tu lebih kurang dalam 50 orang. Tapi saya percaya daripada yang apa ni maksimum kapasiti tu tadi, kalau kita boleh buat arrangement tu, kita boleh squeezekan tempat tu lebih ramai lagi yang boleh masuk lah, insyaAllah. Okay. Jadi saya optimistik lah untuk itu. Cuma kita nakkan pengesahan kehadiran daripada tuan-tuan dan puan semua, itu yang kita perlu apa ni pastikan lah. Okay, right. So harap bolehlah bantu saya untuk saya memperkemaskan segala-galanya sebelum saya pergi ke Kuantan tu nanti. Okay, okay, kita tengoklah siapa yang dah masuk sekarang ni. Okay, Azwan Hartanah dah masuk. Waalaikumsalam. Okay, Azwan, terima kasih. Okay, Hans pun dah masuk. Terima kasih. Waalaikumsalam. Syah Kamal pun dah masuk. Terima kasih semua. Okay. Kalau tengok daripada status Facebook saya 2-3 hari lepas, okay, saya ada sharekan lah pada apa ni Sabtu dan Ahad yang lepas ni, saya pun turut serta dalam program apa tu convention kewangan dan keusahawanan Islam okay, anjuran Ideal Academy. So saya nak ulas sikit lah saya nak ulas sikit tentang convention tersebut. Alhamdulillah, memang bagi saya convention tu sangat-sangat berjaya. Tahniah saya ucapkan kepada Tuan Irman Taib dan juga kepada Tuan Muhazrul lah dua-dua prinsipal yang awesome daripada iRealty. Okay, so Tuan Irman telah pun apa ni, bagi saya berjaya lah berjaya melaksanakan satu program yang cukup hebat cukup hebat dan menjadi kata apa, satu pemangkin semangat lah pemangkin semangat untuk peserta-peserta yang telah hadir tu untuk menjalankan apa yang kita panggil jihad ekonomi. Okey. Sebab selama ni, okey, selama ni saya pun apa ni dah banyak kali dengar lah tentang jihad ekonomi ni. Tapi kita nak buat pelaksanaan tu, kita tak nampak jalan. Kita kurang jelas tentang jalan macam mana kita nak buat jihad ekonomi. Okey. Jadi kalau saya boleh kupas sikit lah apa yang saya dah belajar pada Sabtu dan Ahad yang lepas dalam konvensyen tersebut. Okey. Speaker-speakernya memang cukup-cukup hebat cukup hebat, orang-orang yang sinonim dengan apa ni keusahawanan dan juga kewangan Muslim lah so tokoh-tokoh yang ada contohnya lah macam kita ada Tok Ki Datuk Nazim daripada PPIM dan ada juga sharing daripada apa ni Tuan Azlan dan ramai lagi lah tokoh-tokoh yang hebat yang ada pada Sabtu dan Ahad yang lepas dalam konvensyen tersebut. Dan ilmu yang dikongsikan tu bagi saya memang cukup berguna, cukup-cukup berharga. Dan insyaAllah apa yang saya pelajari tu apa ni, saya akan cuba sampaikan saya akan cuba sampaikan dalam program-program Anjuran Hartanah dan Anda selepas ini. Dan kita semestinya sebagai seorang Muslim, kita perlu ada semangat dan tekad yang sama lah okay, untuk berjihad memperbaiki untuk apa ni memperbaiki dan juga meninggikan lah kita punya ekonomi di kalangan umat Islam tu sendiri. Okey, jadi macam mana kita nak tingkatkan, bagaimana kita nak tinggikan ekonomi Muslim tu tak boleh tidak kita perlulah menyokong apa yang kita panggil produk-produk Muslim perkara-perkara yang melibatkan yang dikeluarkan oleh orang kita So kalau dulu mungkin paradigm shift lah, kita panggil paradigm shift untuk ubah pendirian ataupun ubah mindset kita daripada kita menggunakan apa ni barang-barang ataupun kita beli barang-barang yang biasa kita gunakan yang bukan dikeluarkan oleh orang Muslim tu. Jadi apa ni sekarang ni sepatutnya kita apa ni pastikan lah setiap benda yang kita beli ni kita bantu ekonomi Muslim tu dulu. Okay, itu salah satu perkara yang ditekankan lah dalam konvensyen tersebut. Okay, selain daripada tu, apa yang saya dapat pelajari adalah nak buat satu perkara ni memang perlukan apa yang kita namakan sebagai kesatuan lah, kesatuan ummah. Jadi bila nak berjihad ekonomi ni sebenarnya kita perlu
bersatu, kita perlu apa yang apa ni selalu diwar-warkan lah, kita perlu menggunakan platform yang sepatutnya meningkatkan apa ni Muslim punya produk. So apa yang saya maksudkan meningkatkan Muslim punya produk tu, okay, dalam dalam convention tersebut kita diajar cara macam mana kita nak apa ni berurus niaga menggunakan platform apa ni digital yang dipelopori oleh orang Islam tu sendiri, dan pentingnya kita apa ni menjalankan urus niaga dalam kesatuan berbentuk koperasi. Okay, so ini antara cara-caranya lah yang kita boleh buat. Dan banyak lagi lah sebenarnya, banyak lagi kalau saya nak ulas ni mungkin sampai esok pun tak habis. Tapi itu main aim dia, target utama dia adalah untuk kita memperjuangkan ataupun berjihad untuk meningkatkan ekonomi sesama kita, sesama orang Islam. Jadi itu yang sebenarnya kata apa yang di sampaikan, yang dititik beratkan oleh semua speaker, semua panelis yang ada pada convention tersebut lah. Jadi saya berjihad dengan cara saya sendiri, insyaAllah saya akan bantu tuan-tuan perempuan dengan menyampaikan ilmu, dengan menyampaikan nasihat, motivasi dan sebagainya melalui cara saya di dalam page Hartanah dan Anda ni, insyaAllah. Dan jihad saya sebenarnya, saya nak bantu seramai mana pejuang hartanah yang ada, anda-anda perunding hartanah yang ada di luar sana, untuk kita sama-sama bangun, sama-sama bangkit, membantu seramai mana yang boleh, especially masyarakat Muslim yang baru nak beli hartanah ataupun yang baru pertama kali nak beli rumah, kita cuba berjihad untuk bantu diorang. Okay, nak tingkatkan ekonomi ni bukannya suatu perkara yang mudah, memang saya akui benda tu susah, kalau kita tidak bersatu. Jadi saya ingin apa ni menyerulah tuan-tuan perempuan semua yang mana jadi follower serta anda-anda ni yang tengok siaran live pada malam ni, kalau boleh kita pastikan yang kita dapat bantu seramai mana orang yang boleh, especially Muslim, bakal-bakal prospek, bakal-bakal klien kita, untuk mereka berjaya memiliki hartanah pertama mereka. Okay, itu kita kena tekad ataupun kita kena tanamkan azam tu dalam hati masing-masing lah. Okay, so nak bantu diorang ni banyak cara sebenarnya. Cara yang paling yang saya rasa mudah lah. Pertama kita kena educate diorang. Kita kena educate diorang macam mana cara nak berurus niaga, nak membeli rumah. Okay, kita kena educate diorang macam mana cara kita nak apply loan. Macam mana kita nak dapatkan orang kata apa maximum what we call apa tu? Financing daripada bank, yang semestinya bila kita cerita pasal financing ni kita boleh advise diorang untuk ambil lah yang Islamic, ambil yang Islamic, kita cuba elakkan unsur-unsur riba di dalam tu, so banyak lagi perkara yang kita boleh bantu diorang, lepas tu kita boleh apa ni pastikan yang diorang ni tidak tertipu, berurus niaga dengan ejen hartanah yang sah, perunding hartanah yang sah, berurus niaga dengan peguam yang memiliki sijil amalan guaman yang sah. Banyaklah, banyak perkara yang kita boleh educate diorang supaya mereka ni semua terbuka mata, dan mereka semua tahu sebenarnya mereka tidak keseorangan, kita ada di sana untuk membantu mereka. Jadi tekadkan dalam hati, jadilah seorang pejuang hartanah yang ingin membantu, yang ingin membantu, bukan kita nampak diorang ni sebagai prospek yang kita nak dapatkan dia punya komisen semata-mata. Okey, so itulah yang saya apa ni cuba nak buat sekarang ni, dan saya berazam untuk apa ni memperbanyakkan lagi sesi-sesi yang kata apa sharing, dan menulis dalam saya punya apa ni page dan sebagainya untuk membantulah, untuk membantu anda semua celik undang-undang, celik berkaitan dengan prosedur dan sebagainya berkenaan dengan hartanah ni. Dan insyaAllah kalau boleh tuan-tuan perempuan doakanlah supaya saya istiqomah dalam apa yang saya buat, dan terus membantu masyarakat di luar sana lah. Okay, right, so kita apa lagi yang kita, okay, terima kasih Cikgu Jamro pun dah join, terbaik, well done. Okay, terima kasih Cikgu Arba'i, Tuan Arba'i pun dah join, terima kasih semua. Okay,
Alright, so malam ni kita teruskan dengan apa ni topik kita iaitu kesan pembatalan SNP. Okay, kalau tuan-tuan tengok posting saya yang sebelum ni saya ada terangkan berkenaan dengan apa ni isu di mana pembeli ni dia beli rumah tapi dia tak serius. So maknanya bila dia sign booking form, dia dah kena bayar earnest deposit ataupun wang cengkeram. Lepas tu loan dia dah lulus, dia sign pula SNP, dan dalam masa yang sama dia bayar pula baki deposit. Lepas tu tak semena-mena, tak apa alasan dia, dia tak ada cerita pun apa masalah dia ataupun mungkin dia ada masalah yang dia tak nak sharekan. Pembeli tadi ni berhasrat untuk membatalkan SNP tu ataupun dia nak apa ni cancel lah, nak cancelkan SNP tadi tu. Okey, jadi kalau berlaku kes-kes yang macam ni, saya nak terangkan pada malam ni lah apa implikasinya, apa kesannya. Okey. So, kita pecahkan pada dua lah. Yang pertama, kesan pembatalan booking form dulu. Okey. Yang kedua kita akan ceritakan kesan pembatalan SNP pula. Okay. Dan kalau misal kata penjual yang batalkan macam mana ceritanya, kalau pembeli yang batalkan macam mana pula ceritanya. Okay. Mungkin perkara ni tuan-tuan perempuan dah biasa dengar, leader-leader tuan-tuan perempuan dalam agensi dah cerita, principal pun dah pernah bercerita tentang benda ni. Tapi tak apa, kita just apa ni try to recap balik, kita ingatkan balik apa yang dah diterangkan, dah diceritakan sebelum ni. Dan apa ni mungkin ada di kalangan tuan-tuan perempuan yang baru dalam industri hartanah ni yang tak begitu arif dan tak begitu faham lah tentang perkara ini, jadi saya cuba nak ceritakan. Okay, so bahagian yang pertama tadi, sekiranya booking form ditandatangani dan sekiranya pembeli tadi tu dah bayar earnest deposit sebagai wang cengkeram, okay, kalau pembeli berhasrat untuk batalkan SNP tadi tanpa alas apa, batalkan booking form tadi tu, tak jadi nak proceed dengan SNP tanpa ada alasan-alasan yang kukuh, sebenarnya duit earnest deposit yang dah dibayar tu boleh di forfeit ataupun boleh dihanguskan oleh pihak penjual. Okay, kalau katalah yang bayar booking tadi tu dia bayar 3%, okay, katalah contohnya harga rumah tu adalah RM100,000, jadi 3% daripada RM100,000 tu adalah RM3,000. Jadi kalau pembeli dah bayar RM3,000 tadi, pembeli dah sign booking form, penjual pun dah sign booking form, duit pun dah dibayar kepada agensi. Okay, jadi kalau pembeli tiba-tiba tak jadi nak beli rumah tu dan nak batalkan booking tadi tu, penjual boleh bertindak untuk forfeit duit yang dah dibayar oleh pembeli. Okay, so jelas Okay, kalau sekiranya pembeli mempunyai alasan yang kukuh, alasan yang kukuh kat sini yang saya maksudkan adalah sekiranya sekiranya pinjaman ataupun loan pembeli tadi tu tidak diluluskan oleh pihak bank. Okay. Kalau loan tidak diluluskan oleh pihak bank, maknanya dalam apa ni booking form tu perlu dijelaskan ataupun perlu ditulis terang-terang oleh RAN. Okay. Syarat di situ mestilah RAN tulis, okay, sekiranya loan tak approve. Okay, tak approve kat situ, saya apa ni syorkan kena tulis berapa persen, berapa jumlah yang tak diluluskan tu ataupun berapa jumlah loan yang apa ni pembeli nak dapatkan tadi. Okay, kalau pembeli tu daripada awal memberitahu dengan RAN yang dia nak dapatkan financing up to 90%, 90%, RAN kena tulis dalam ATP ataupun dalam booking form tersebut jumlah pinjaman tak diluluskan 90%. Okay, barulah okay, pembeli boleh batalkan ataupun back off lah daripada terus sign SNP selepas loan tu dibatalkan ataupun loan tu tidak diluluskan. Faham tak? So, maknanya implikasi daripada pembatalan disebabkan loan tak lulus tadi, penjual ataupun agensi boleh pulangkan balik earnest deposit ataupun wang cengkeram tu kepada pembeli. Okay. So, itu kalau implikasi daripada pembatalan yang mempunyai alasan yang kukuh disebabkan loan tak lulus lah. Okay? So, loan tak lulus tu kena pastikan, kena tulis kat situ lah. Yang tak lulus tu mestilah 90%. Kalau kita tak tulis, dia akan jadi isu lain. Okay? Maksud saya isu lain kat situ. Okay, kalau kita just tulis generally, okay,
apa ni, pembeli boleh membatalkan booking ni, ataupun pembeli tak perlu nak tanda tangan SNP sekiranya loan tidak diluluskan oleh pihak bank. So dia tak tulis berapa persen kat situ. Okey. Kalau sekiranya bank luluskan pinjaman pembeli tadi tapi apa ni, kelulusan tu hanya terhad kepada 80%. Okey. Keyword dia kat situ adalah sekiranya apa ni, loan tidak diluluskan. Kan? Tapi kalau kalau dalam kes yang saya sebutkan tadi tu, loan tu diluluskan, cuma loan punya amount tu sahaja yang tak cukup 90%. Jadi benda tu akan timbul masalah lah. Jadi kita sebagai rent ni sepatutnya kita kena tulis exactly berapa persen yang ada yang pembeli nak minta untuk loan tu, kita kena tulis dalam booking form tadi tu. Kalau dia minta 90%, jadi kita kena tulis kat situ 90%. If loan apa, if loan not approved 90%, okay, apa ni, this booking can be cancelled and apa ni, earnest deposit paid will be refunded to the purchaser. So kita kena tulis kat situ 90% lah. Okay, jangan lupa kena ingatlah benda ni, penting sebenarnya. Okay, itu bahagian yang pertama, kalau cancel booking form disebabkan loan tak lulus. Okay, kalau cancel booking form disebabkan alasan yang apa ni, tak tak apa ni, tak logik ataupun yang saja dibuat-buat. Okay, so kalau begitu memang penjual berhak untuk forfeit ataupun apa ni, hanguskan duit deposit earnest yang dah dibayar. So jangan main-main. Sebab tu saya nasihatkan bila kita nak beli rumah ni, kita sebenarnya kalau kita dah dah bersedia untuk pergi viewing tu, dah bersedia untuk pergi viewing tu, kita kena pastikan sebagai pembeli, kita kena pastikan yang memang kita serius nak belilah rumah tu. Ni nasihat saya kepada bakal-bakal pembeli di luar sana. Okay? Sebab the moment kita call aja agent untuk pergi viewing, kita set appointment dengan agent untuk pergi viewing, sebenarnya kita dah ambil masa agent tadi tu. Cuba tuan-tuan bayangkan, kalau katalah tuan-tuan perempuan sebagai ejen, cuba letakkan diri tuan-tuan perempuan sebagai ejen tadi. Tuan-tuan perempuan call dia, okay, setkan appointment, beritahu dengan ejen tadi tu, okay, saya memang nak tengok rumah ni, saya nak pergi ke sana pukul berapa, hari apa. Okay, ejen tu dah simpan dah maklumat tuan-tuan perempuan ni yang yang apa nak pergi viewing tu dalam dia punya diary. Okay, so dah lock dah tempoh yang tuan-tuan perempuan berikan tadi tu, dia dah lock dah dalam diary. Okay, cuba bayangkan kalau misal kata tuan perempuan jadi ejen tadi tu dan bakal pembeli yang nak beli rumah tadi yang dah set appointment tu dia pergi dia pergi ke rumah tu, tapi sebenarnya niat dia ni dia saja nak main-main ataupun dia dia tak serius pun nak beli rumah tu. Dia saja nak shop around ataupun dalam bahasa kasarnya dia saja nak kata apa, tengok-tengok je lah kan. Dia tak ada niat pun sebenarnya nak beli. Okay, so kalau kalau jadi apa ni, agent, kalau tuan-tuan perempuan sendiri jadi agent, mestilah tuan-tuan perempuan akan rasa marah lah. Okay, marah tu definitely lah kan, sebab satu, dah buang masa agent tu kan, dah buang masa agent tu. Yang kedua, dah buang minyak dia kalau dia bawa kereta pergi ke situ. Kalau katalah agent ni sebenarnya duduk dekat Seremban sebagai contoh, rumah yang nak dijual ni, yang ada dalam listing dia tu, yang tuan-tuan perempuan nak pergi tengok tu, ada di Shah Alam. Cuba bayangkan daripada Seremban nak pergi ke Shah Alam dengan tolnya lagi, dengan minyaknya lagi kan. So kalau katalah niat kita tu memang tak serius pun nak beli, saja je nak tengok-tengok rumah tu, baik tak payahlah. So tak baik sebenarnya, tak baik tuan-tuan perempuan buat macam tu. Kalau betul-betul serius, barulah contact agent tadi tu dan set appointment untuk pergi viewing. Kalau setakat nak main-main, nak tengok-tengok macam tu je, baik tak payahlah. Okay, so ini peringatan ataupun nasihat daripada saya lah. Sebab kita dah buang masa dia, kita dah buang tenaga dia, dah buang duit minyak dia dan dan macam-macam lah, tol dia apa semua kan. Jadi apa ni, sebaik-baiknya kalau nak buat viewing, appointment dan sebagainya tu, kita pastikan yang kita memang serius nak beli lah, bukan setakat nak pergi tengok-tengok main-main macam tu. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, okay, bila tuan-tuan perempuan cancel aja booking tu, tak jadi nak beli atas sebab yang tak munasabah, duit tadi pun boleh di forfeit oleh penjual. Okay, bukan setakat kena forfeit saja, tuan-tuan perempuan dah rugi dah sebenarnya. Okay, katalah earnest deposit tadi RM3,000 kan, yang tuan-tuan bayar kan. Okay, RM3,000 tu dah burn. Bukan senang sebenarnya nak cari duit RM3,000. Cuba bayangkan bila kita penat-penat bekerja nak cari duit, kita dah bayar RM3,000 tadi tu, kita yang sengaja batalkan dan kita tak jadi nak beli rumah tu, jadi duit tu burn macam tu saja. Kan sayang kan? Okay,
Dan bila tuan-tuan dan puan dah submit apa ni, dah sign booking form, bukan setakat ejen tu saja yang dah buat kerja, ejen tu akan paskan dokumen tuan-tuan dan puan kepada banker pula ataupun kepada mortgage consultant pula. Mortgage consultant ni pun dah buat kerja dia juga, dia dah start kena apa ni, hantar application tu kepada bank dan sebagainya. So bank pun dah start buat processing dan sebagainya. So kalau misal kata tengah-tengah jalan tu tiba-tiba tak ada apa-apa, tak ada angin, tak ada apa, nak cancel macam tu aja. So dah menyusahkan ejen, dah menyusahkan banker juga. Okay, so itu perkara yang kata apa, perlu dielakkan dan jangan dibuat sekali-sekali lah. Kalau betul-betul nak beli tu, pastikan yang kita serius nak beli, kita dah buat istikharah, dah sembahyang hajat, dah minta petunjuk daripada Allah, baru kita decide untuk beli. Okay, no such thing as hari ni tengok saja dah ni, okay lah, try lah masuk ni kan. Kalau lepas-lepas, kalau tak lepas, tak lepas. Bukan macam tu. Nak try-try masuk ni sebenarnya, nak beli rumah ni bukan boleh try-try masuk macam tu je. Kita kena certain, kita kena pasti yang kita nak beli rumah tu baru kita sign lah booking form tu. Kalau kita setakat nak try-try je, bagi saya memang benda tu kata apa, menyusahkan banyak pihak lah. Okay, tu bahagian pertama untuk yang nak cancel booking form, yang tak jadi nak beli disebabkan alasan-alasan, sama ada dia ada alasan yang kukuh. Kalau ada alasan kukuh, loan dia tak lulus, yang tu tak ada masalah untuk dapatkan refund balik. Kalau sengaja, itu memang mencari naas, sebab duit earnest deposit yang dia dibayar tu boleh di-forfeit oleh penjual lah. Okay, bahagian yang kedua, sekiranya batalkan SNP. Okay, ini sekarang ni kita dah sign booking, kita dah sign pula SNP. Okay, the moment kita sign SNP, sebenarnya kita dimestikan untuk membayar baki deposit. Okay, katalah baki deposit kat situ ada lagi 7%, 7% lagi. Okay, so bila kita sign SNP, kita dah kena sediakan baki deposit. Kalau misal kata harga yang saya bagi contoh tadi RM100,000, ada baki lagi RM7,000 yang kita kena bayar. Sebab nak cukupkan 10% tu ada RM10,000 kan. Mula-mula dah bayar RM3,000, so the next one RM7,000 lah. Okay, jadi RM7,000 kita bayar kepada lawyer, sebagai stakeholder kepada penjual, sebagai pemegang amanah, kepada penjual. Okay, so dah sign SMP, dah bayar RM7,000 kepada lawyer sebagai stakeholder ataupun pemegang amanah kepada penjual tadi. Okay, loan pun dah sign letter offer. Okay, loan pun dah sign letter offer sebab loan dah lulus. Bila loan dah lulus, barulah kita sign SMP, betul tak? Kita sign letter offer dulu. Okay, so bila dah sign letter offer, loan dah lulus, kita sign SMP. Okay, dah sign loan, apa ni, letter offer, definitely pada masa tu banker akan bagi instruction kepada lawyer yang buat loan agreement untuk proceed buat loan agreement pula. Okay, so loan agreement tu disiapkan oleh lawyer yang buat loan agreement. Okay, SNP tadi memang dah siap, dah sign dah pun kan. Okay, so duit deposit dah dibayar. Okay, lawyer yang buat SNP akan minta tuan-tuan perempuan bayar legal fee. Okay, katalah untuk harga RM100,000, legal fee dia 1%, 1,000 lah. Okay, dah bayar yang legal fee 1,000 tadi. Lepas tu ada disbursement lah. Disbursement ni termasuklah dia punya stamping, stamp duty untuk MOT dia. Lepas tu ada travelling, ada apa ni, untuk angkat sumpah, kena buat land search dan macam-macam lagi lah. Okay, jadi overall tu, katalah plus minus kat situ lebih kurang dalam RM2,000 lah untuk SNP punya legal fee. So masa nak sign SMP tu, dah kena bayar baki deposit 7% lagi. Lepas tu kena bayar lagi legal fee kepada lawyer. Okay, yang loan agreement tadi, lawyer loan dah prepare loan agreement. Okay, loan agreement tu pun ada legal fee dia. So tuan-tuan perempuan dah sign loan agreement, kena bayar legal fee pada lawyer yang buat loan agreement pula. Okay, so plus minus kat situ RM7,000 campur RM2,000 dah RM9,000. Katalah loan agreement tu pun ada RM2,000 lagi. So lebih kurang RM11,000 yang tuan-tuan perempuan dah keluarkan masa nak sign SMP dan juga loan agreement tadi. On top of that, campur lagi RM3,000 yang awal-awal bayar masa earnest deposit dulu. Jadi 11 campur 3 ada RM14,000 yang tuan-tuan perempuan dah keluarkan. Okay, semua proses tu dah berjalan. SMP dah sign, loan agreement dah sign, lawyer pun dah pergi matikan stamp. Loan agreement punya lawyer pun dah pergi matikan stamp. Okay, so semua dah berjalan. Tiba-tiba katalah, katalah sebelum bank disburse loan tu, sebelum bank keluarkan ataupun release pinjaman tuan-tuan perempuan kepada pihak penjual, masa tu tuan-tuan perempuan batalkan, tak jadi pula nak beli rumah tu. Tak jadi bukan sebab apa, alamak, rasa macam susah pula lah nak beli rumah kat, apa, nak duduk pindah kat sini sebab jauh daripada tempat kerja kan. Masa tengok viewing rumah tu, tak fikir pula benda tu
Kan? So bila dah sign SMP, bila dah memang certain nak beli rumah tu awal-awal dulu, kan? Masa tu tak terfikir pula pasal jauh nak pergi kerja ke, anak nak letak nursery kat mana tak tahu ke, eh? Tu masa tu alasan tu timbul pula. Kan? Dah sign SMP, tiba-tiba timbul pula asal, alamak, susahlah nak pergi kerja kat sini, tak ada MRT lah, ataupun nak pergi kerja jauh lah, nursery anak tak ada lah, nanti siapa nak jaga baby apa semua kan. So masa tu baru terfikir. Sepatutnya sebelum beli rumah tu dah kena fikir dulu, dah kena survey dah semua benda ni kan. So bila dah sign SMP, bila tuan-tuan perempuan apa ni batalkan pula SMP tu, yang ni lagi dahsyat lah dia punya apa ni, orang kata apa, losses ataupun apa tu, kerugian yang bakal ditanggung oleh tuan-tuan perempuan semua. Okay, sebab apa yang saya kata rugi kat situ? RM7,000 baki deposit campur RM3,000 earnest deposit, dah RM10,000 kat situ. Total deposit yang tuan-tuan perempuan bayar akan dihanguskan. Cuba bayangkan eh, tadi RM3,000, yang ni RM7,000 lagi, RM10,000. Bukan senang nak cek RM10,000. Kadang-kadang ada setengah orang tu dia kumpul mungkin sampai setahun, mungkin sampai dua tahun baru nak cukupkan RM10,000. So bila kita sengaja batalkan tanpa alasan yang kukuh, memanglah duit tu dah di apa ni, boleh di forfeit ataupun di boleh di hanguskan oleh penjual. Okey, tu yang pertama. Yang kedua, legal fee. Okey, legal fee yang dah dibayar tadi, kalau katalah lawyer punya fee tadi RM2000 untuk SMP, RM2000 lagi untuk loan. Okey, lawyer berhak untuk forfeit sebahagian daripada legal fee tadi tu. Okey, ini yang kita panggil istilah undang-undangnya abortive cost, abortive cost ataupun kos apa ni, pembatalan. Okay, so bila nak buat pembatalan SMP ni pula, okay, lawyer perlu prepare ada satu dokumen yang dipanggil revocation. Revocation ni untuk batalkan lah. Dah kena buat revocation tu, dan dalam masa yang sama revocation ni pula kena tanda tangan oleh penjual dan juga pembeli. Dah buang masa lagi nak kena panggil penjual datang lagi sekali. Pembeli dah definitely memang dia nak batalkan, dia kena sign lah dokumen tu. Yang penjual ni tadi dia dah excited dah nak jual rumah ni, dah memang dalam kepala dia fikir, okay, lepas ni aku dapat lah RM100,000 hasil daripada jualan rumah ni. Tiba-tiba dibatalkan, kan, dibatalkan. Jadi dia pun bengang lah, kan, dia bengang lah sebab dah memang ngam-ngam dah sign SMP. Dia dah budget dah, within 3 months dia dah dapat duit, tiba-tiba pembeli batalkan. Jadi cuba fikir, cuba fahami kekecewaan dia tu macam mana. Dan dia terpaksa datang lagi sekali untuk sign dokumen apa ni, deed of revocation dari itu pula. Untuk membatalkan tu kena, kita perlu apa ni, sediakan ataupun kita perlu tanda tangan ni deed of revocation, dan kita perlu matikan stamp lagi benda tu. Dan yang saya kata legal fee yang apa ni, lawyer boleh ambil sebagai abortive cost tadi tu, okay, kenapa saya kata sebahagian? Sebab kalau misalnya kata stamp duty belum dibayar kepada lembaga hasil, stamp duty tu perlu dipulangkan balik kepada pembeli lah. Yang lain-lain, kos-kos yang lain tu mungkin untuk prepare SMP apa semua tu, kerja tu dah jalan, kerja tu dah jalan, so lawyer berhak untuk ambil sebahagian daripada situ untuk cover kos-kos yang dia dah keluarkan tadilah. Untuk buat land search, untuk buat apa ni, prepare dokumen, untuk buat bankruptcy search, macam-macam lagi. Dan tentu pun perlu faham, memanglah kadang-kadang setengah orang cakap, lawyer ni kerja dia standard, dia agreement tu semua sama je. Dia tukar nama, dia tukar IC number, dia tukar alamat, dia tukar nombor geran, itu je yang lawyer buat. Sebenarnya tak. Tuan-tuan perempuan tak boleh fikir macam tu, sebab yang menguruskan daripada A sampai Z, yang buat daripada mula-mula sampailah yang ke hujung, lawyer yang uruskan. Okay, dia kena pastikan dokumen semua teratur, dia kena pastikan dokumen tu boleh didaftarkan di pejabat tanah, dia kena pastikan juga yang pihak-pihak yang apa ni, pembeli dan juga penjual ni tidak ada apa-apa masalah dari segi bankruptcy dan sebagainya. Dia juga kena pastikan bahawa apa ni, perjanjian pinjaman ataupun loan agreement dengan pihak bank tu semua teratur supaya bank boleh release loan tu kepada penjual. Kalau misal kata ada melibatkan apa ni, bank penjual ataupun kita panggil discharge of charge, lawyer kena uruskan discharge of charge tu lagi. So banyak perkara sebenarnya yang bayar legal fee, yang kita kira 1% daripada harga jual rumah tadi tu, dengan kerja yang terpaksa lawyer buat, bukannya one time je, bukannya masa nak sign SMP lepas tu selesai, tak. Urusan tu berterusan selagi mana tuan-tuan perempuan sebagai pembeli tak dapat kunci, selagi itulah lawyer akan bekerja untuk pastikan semua urusan tu boleh disempurnakan dan tuan-tuan perempuan akan dapat kunci rumah tu nanti. Okay, so panjang panjang lagi ceritanya dan banyak lagi kerja yang perlu dibuat oleh peguam lah. Okay, alright. So harap tuan-tuan perempuan faham lah apa yang saya terangkan kat sini.
Okay, kita tengok ada soalan ke tak ni. Kes ni baru jadi kat klien saya, semua dah sign dari LO, SPA, LA. Oh, okay. Lily dah menghadapi masalah ni. Okay, mungkin Lily boleh share sikit, nanti boleh type kan kat situ apa-apa yang alasan yang digunakan oleh pembeli tadi untuk cancel pembelian tu. Eh, so mungkin kita boleh buat case study kat sini lah. Eh, okay, terima kasih Lily sharing pengalaman kat sini. Okay, kalau boleh Lily sharekan cerita on apa ni buyer tu punya side, kenapa dia nak batalkan SMP tu. Alright, so seterusnya selepas dah buat proses pembatalan SMP tadi, okay, duit deposit yang dah dibayar tu di apa ni forfeit oleh penjual. Okay, ini saya nak cerita pula kalau sekiranya stamp duty dah dibayar. Ha, tadi tu saya cerita sebelum bayar stamp duty dibatalkan sebelum SMP tu sebelum apa stamp duty untuk MOT tu, dokumen 14A borang pindah milik tu stamp duty-nya belum dibayar lagi kepada lembaga hasil. Kan? Okey. Kalau sekiranya stamp duty dah dibayar kepada lembaga hasil, okey, lagi teruk dan lagi dahsyat dia punya penangannya. Masalahnya lagi panjang kat situ. Okey, okey, ingat stamp duty dibayar oleh pembeli. Okey, yang penjual ni ada satu apa ni cukai, dia panggil cukai keuntungan harta tanah ataupun RPGT. Dia dua benda yang berbezalah. Okey, yang sekarang ni yang saya nak ceritakan tentang stamp duty, okey. Kalau stamp duty dah dibayar kepada lembaga hasil, okey, nak dapatkan refund untuk stamp duty daripada lembaga hasil tu memang memakan masa yang agak panjang. Ha, dia bukannya hari ni batal, esok tu kau dapat duit stamp duty tu, tak. Ha, kalau stamp duty-nya mungkinlah untuk harga rumah RM100,000, stamp duty-nya RM1,000 lah, kan. Kalau misal kata harga rumah tu berjuta, stamp duty-nya dah tentu RM100,000. So nak bayar stamp duty RM100,000 tu, kita keluar duit, pembeli ni kena keluar duit. Tiba-tiba pembeli pula tak jadi nak beli, pembeli apa ni batalkan SMP tu, nak dapatkan balik duit yang kita dah bayar kepada lembaga hasil tu pula makan masa yang panjang. Tu yang saya kata kena prepare deed of revocation apa semua tu tadi. Sebab itulah tujuan kita buat apa ni revocation, sebab nak tunjukkan yang SMP tu dah dibatalkan dan nak claim balik lah apa-apa perkara yang dah dibayar kepada lembaga hasil, kepada pejabat tanah dan sebagainya. So banyak perkara yang kita perlu selesaikan masa tu lah. Okay, apa lagi yang kita ni? Okay, kalau misal kata pembeli tadi bayar stamp duty, yang penjual pula ada retention sum, retention sum ataupun apa ni untuk tujuan RPGT, CKHT tu perlu dibayar 3%, 3% daripada harga jual terus kepada lembaga hasil, yang mana duit 3% tu diambil daripada deposit 10% dalam SMP tadi. Okay, macam nak terangkan bagi faham. Okay, sekarang ni bila kita jual rumah, jual rumah sebagai penjual, kita dikenakan cukai keuntungan harta tanah kalau ada keuntungan kat situ lah. Okay, so dalam kes sekarang ni cukai keuntungan harta tanah, okay, dari segi apa ni percentage dia tu, mungkin tuan-tuan puan-puan biasa dengar, kalau kita jual pada tahun pertama dengan tahun kedua, cukai keuntungan harta tanah tu adalah 30% daripada keuntungan. Okay, seterusnya tahun ketiga dan tahun keempat dia jadi 20%, tahun kelima jadi 15%, dan tahun apa ni keenam onwards tu jadi 5%, kan. Okay, jadi bila kita nak jual rumah kita, kita dikenakan cukai keuntungan harta tanah. Tapi untuk penjualan kali pertama yang nak mohon pengecualian, maknanya pengecualian tu hanya boleh dibuat sekali seumur hidup saja. Okay, kita boleh membuat permohonan pengecualian tu dengan mengemukakan borang CKHT3. Okay, ni saya biasa terangkan dalam seminar yang saya buat lah. So mungkin tuan-tuan perempuan pun biasa dengar tentang perkara tu. Okay, kalau penjual tu tidak berhasrat untuk membuat pengecualian, maknanya dia tak nak pakai borang CKHT3 tadi, dia tak nak buat pengecualian, ataupun mungkin sebelum ni dia pernah buat pengecualian, jadi penjualan yang kali ni untuk rumah yang kedua ni dia tak boleh lagi nak apply pengecualian. Okay, penjual tadi diwajibkan meremitkan, istilah dia meremitkan ataupun membayar 3% daripada harga jual kepada lembaga hasil dalam negeri dalam tempoh tertentu lah. Biasanya saya ni 30 hari, dalam tempoh 30 hari selepas perjanjian jual beli tu ditandatangani. Jadi cuba bayangkan, yang penjual tadi dah sah-sah terpaksa bayar 3% kepada lembaga hasil, pembeli tadi tu pula kena bayar stamp duty untuk borang 14A ataupun MOT dia tadi. Semua dah dibayar kepada lembaga hasil. Tak jadi pula nak teruskan perjanjian jual beli tu. Bila pembeli tak jadi nak apa ni teruskan perjanjian jual beli tu, maknanya yang apa ni penjual tadi tu dah
terpaksa minta balik duit refund yang 3% tu, eh. Yang pembeli ni pula terpaksa nak minta refund duit stamp duty yang dah dibayar pula kan. Jadi panjang lagi ceritanya dan merenyahkan keadaan, menyusahkan orang lah semua. Eh, tu tu yang saya kata tadi. Lain kali kalau betul-betul apa ni nak beli rumah tu, pastikan yang kita dah certain lah, eh, dah certain dan memang kita pasti dah. Kita dah buat segala macam apa ni, solat istikharah dan buat macam-macam ni untuk kita tetapkan pendirian kita dan kita memang betul-betul nak beli rumah tu lah. Okay, okay. Lily ada buat sharing ni. Sebelum ni klien beli rumah prima apartment, lepas tu dia minat rumah dua tingkat berdekatan dengan Putrajaya, nak beli dengan saya. Jadi klien tanya saya proses macam mana. Okay, saya cakap kena check dengan lawyer sebab akan kena penalti. Sekarang klien tu tengah berurusan dengan lawyer. Oh, so maknanya dia dah beli satu rumah, lepas tu Eddie nak beli rumah tu, nak beli rumah lain lah kan. Okay, so ini memang cik naas lah kan, dia sengaja kata-kata nak beli rumah lain tu kan. So kalau dalam kes macam ni, memang duit deposit yang dah dibayar tu kena forfeit lah. So penerangan yang saya terangkan tadi tu mungkin apa ni, Lily apa ni faham lah kan, dia punya consequences dia macam mana. Dan dalam KK macam ni sebenarnya sebagai satu pengajaran lah kepada pembeli tu, eh, supaya tidak main-main lah dalam apa-apa urusan, eh, kena putus, kena putuskan betul-betul. Okay, yang kes-kes yang saya kendalikan, eh, sepanjang pengalaman saya lah jadi peguam ni, saya rasa sekurang-kurangnya ada 5 kes yang dia batalkan selepas dah bayar apa ni, baki deposit. Okay, saya praktis tak dah lama dah, tahun ni tahun yang ke-18 lah, eh, saya jadi peguam. Okay, selama 18 tahun saya peguam tu ada 5 kes yang saya ingat. Eh, 5 kes yang buyer tu dah sign SMP, dah bayar baki deposit, eh, tapi last resort dia tak boleh nak proceed juga dengan SMP tu sebab alasan-alasan tertentu. Jadi dia ni terpaksa back off lah. Okay, ada satu kes saya ni yang saya ingat lagi, eh, tak silap saya 3 tahun lepas, eh, ada satu buyer ni. Buyer ni dah beli rumah tu, dalam masa yang sama dia confident, eh, dia confident yang dia apa ni dapat loan 90%. So dia cakap okay, dalam duit dia kat tangan ada lebih kurang dalam 10% lah. Okay, tiba-tiba letter offer keluar, loan dia hanya lulus 80% saja. So maknanya dia kena top up another 10% lah kan, dia tak cukup 10% tu tadi. Okay, saya nasihatkan dia, okay, kalau betul-betul you ada duit yang 10% ni, you boleh proceed, eh, sebab you punya loan hanya approve 80% saja. Dan kebetulan pula dalam booking form yang agent sign tu, eh, yang agent apa ni buat dengan pembeli tadi tu, memang ada tulis kat situ kalau loan tak lulus 90%, apa ni, booking ni boleh dibatalkan dan duit earnest deposit tu boleh di refund kepada dia lah. Dan apa ni, dalam masa yang sama saya juga tanya dia lagi sekali, okay, you nak proceed tak dengan SMP ni, loan you dapat cuma 80%. Okay, so tanya dia banyak kali, dia kata saya confident bos, okay, saya boleh dapat another 10% ni sebab saya nak pinjam daripada dia punya saudara lah apa semua. Okay, dalam kes ni harga rumah tu RM400,000, bukan sikit lah, eh. 10% pun dapat RM40,000, so dia nak kena cari lagi 10%, maknanya RM80,000 lah yang dia kena ada duit kat tangan kan. Okay, so saya cakap dengan dia, okay, kalau you confident betul-betul nak beli rumah ni, you boleh dapatkan duit yang ada 10% tu. Then apa ni, it's up to you lah, you nak sign SMP ni terpulang pada you. Saya cakap okay, buyer ni bukan bangsa Melayu lah, okay. So dia apa ni cakap okay, you give me apa ni 2 months lah untuk settlekan baki deposit ni. So saya pun negotiate lah dengan owner, eh, saya negotiate dengan owner, okay, so buyer ni boleh settlekan dalam tempoh apa ni 2 bulan daripada sekarang untuk top up duit 10% yang tak cukup tu. Okay, jadi owner ni pun cakap okay lah, kalau dalam tempoh 2 bulan nak settlekan benda tu, differential sum tu, dia panggil differential sum, eh, differential sum ataupun wang beza, eh. So owner tu pun setujulah untuk tunggu another 10, apa ni, 2 months lah untuk dapatkan 40,000 extra tu kan. Okay, so tunggu punya tunggu punya tunggu, pada tarikh terakhir, eh, bulan yang kedua tu, eh, apa ni, buyer ni call saya. Dia kata bos, alamak bos, tak boleh lah bos, saya punya saudara tak kasih pinjam lah. Saya tengah stuck sekarang ni, saya nak buat personal loan pun tak lepas, ada masalah dokumen saya sebab saya punya komitmen tinggi, macam-macam lah saya punya ni kan. So boleh tak bos cakap dengan owner untuk apa, cancel, nak cancel ini SMP, lepas tu saya nak dapatkan balik dia punya deposit. So saya memang geleng kepala lah masa tu. Saya cakap dengan dia, you hari tu confident, eh, you nak beli rumah ni, you kata you ada 10% and then another 10% ni you confident you boleh dapat, eh. Saya sudah nasihatkan you banyak kali, saya sudah cakap dengan you, eh, betul-betul kena pasti yang 10% tu you boleh dapat.
Okay, so that's why saya cakap dengan you sebelum you sign SMP, kalau you tak confident untuk dapat another 10% tu, saya tak kasih you sign in SMP. Tapi you sendiri yang confident, you sendiri mahu beli rumah ni. Okay, so sekarang apa jadi? Kalau misalkan kata you cancel, memang dalam SMP saya tunjuklah clause yang berkenaan tu, yang deposit 10% yang dah dibayar tu boleh di forfeit oleh penjual tu, saya tunjukkan dia, saya terangkan pada dia. Masa yang nak sign SMP tu pun saya dah terangkan pada dia tentang benda tu lah. Okay, so sekarang ni dia pun geleng kepala, dia tepuk dahi, dia tak boleh, tepuk lah sampai botak kepala sekalipun, tak boleh dapat balik duit deposit tu. So saya cakap dengan dia, memang dalam kes-kes macam ni, benda ni bukan main-main. Ada tulis dalam agreement, ada tulis. Even dalam you punya booking form pun ada tulis. You baca, tengok balik, saya tunjuk kat dia satu-satu kan. Okay, so barulah dia nampak, dia barulah dia faham tentang apa ni, hakikat benda yang ada tu memang bukan satu perkara yang boleh dipandang remeh lah. Kalau tak betul yakin yang anda boleh dapatkan duit baki deposit ataupun yang cukupkan apa ni, shortfall ataupun apa tu, differential sum tu, janganlah main-main nak sign SMP tu. Kena pastikan yang anda betul-betul yakin anda dah ada dah duitnya, baru proceed. Kalau tak, tak ada masalah untuk anda batalkan masa dah sign apa ni, dah sign booking form tu. Sebab loan anda memang tak lulus di, apa ni, mengikut apa yang kehendak anda, yang apa ni, anda mohon tadi. Loan cuma lulus 80%, ada apa ni, dalam clause booking form tu dah tulis. Mesti lulus 90% baru proceed dengan SMP kan. So tak ada masalah pun kalau misalkan anda nak batalkan pada masa tu dan tak perlu lagi nak sign SMP. Tapi dalam kes ni dah terlambat. Dah lah makan masa lebih kurang 3 bulan lah nak tunggu loan approve. Loan pun proses lama juga, lebih kurang dalam 3 minggu. Lepas tu dia nak cari duit nak top up tu ada lagi 2 bulan. So dah buang masa lebih kurang dalam 3 bulan lah kat situ. Okay, so kesian memang kesian, tapi nak buat macam mana kan? Sebab hakikatnya memang macam tu, agreement memang dah tulis macam tu. Jadi terpaksa lah, kita paksa buat. So sekarang ni saya tak tahulah, saya doakan dia apa ni, sedar dan dia faham lah apa yang apa dia dah alami tu, jadikan satu pengajaran pada dia. Okay, so jangan diulangi kesilapan yang sama macam klien saya dah buat tadi tu. Alright. So setakat ni ada apa-apa nak tanya? Atanah Mai. Okay, terima kasih Atanah Mai. Tiap-tiap minggu awak follow saya. Alhamdulillah, terima kasih sangat-sangat. Okay, malam ni tak ada soalan ke Atanah Mai? Okay, DK Nazli pun ada join. Terima kasih. Okay, yang Lily ni tadi, banyak kes ni, kalau dia rujuk kepada peguam, sebenarnya peguam tak boleh buat apa-apa. Dia berdasarkan pada SMP tu punya terms and condition, dia kena rujuk balik kepada penjual lah. Kalau penjual tu berhati mulia, dia nak pulangkan balik deposit, itu hak dia. Tapi kalau ikut clause dalam SMP tu, sebenarnya memang duit tu forfeitable dan boleh dihanguskan oleh penjual. Abortive cost apa semua tu pun bergantung pada lawyer tu sendirilah, lawyer yang uruskan. Kalau misalnya kata lawyer tu berhati mulia, dia nak pulangkan banyak, maka banyaklah dapat. Okay, so ada yang tanya saya, abortive cost ni ada skill fee dia ke tidak? Sebenarnya abortive cost ni tak ada skill fee. Dia tengok pada peguam yang mengendalikan urusan SMP tu sendiri, nak pastikan berapa kerja yang dah dibuat apa semua tu, jadi dia yang akan tentukan sendiri berapa banyak yang nak di-refundkan dan berapa banyak yang dia akan potong lah daripada legal fee yang dah dibayar tu. Cuma duit-duit yang melibatkan stamp duty, yang melibatkan bayaran kepada pihak ketiga, pendaftaran pindah milik, penyebayaran ke pejabat tanah, sekiranya benda tu semua belum didaftarkan lagi, belum dibayar lagi, maka lawyer wajib pulangkan balik duit disbursement tu kepada klien lah. Sebab tu lawyer punya bill, invoice, dia ada dua bahagian. Satu, yang bahagian atas tu kita panggil sebagai professional charges, yang bahagian bawah tu kita panggil sebagai disbursement. Okay, yang professional charges tu yang saya kata tadi boleh atas budi bicara lawyer untuk pulangkan berapa banyak yang dia nak pulangkan berdasarkan pada kerja-kerja yang dia telah apa ni lakukan lah. Yang disbursement tadi, kalau misalnya kata benda tu belum dibayar kepada pihak ketiga, belum dibayar kepada lembaga hasil, belum dibayar kepada pejabat tanah, maka lawyer wajib pulangkan duit tu balik kepada pembeli lah. Okey, tadi kita dah cerita pasal pembeli apa ni batalkan SMP tu. Okey, macam mana pula kalau penjual yang batalkan? Siapa boleh sama-sama share kat sini? Saya dah tegangkan lah benda ni. Pernah cerita dah dulu dalam seminar pun, setiap kali seminar saya cerita benda yang sama kan. Okey, siapa boleh tolong sharekan kepada saya? Supaya kawan-kawan yang lain boleh dapat ilmu lah.
Anda sebarkan satu ilmu, anda dapat pahala banyak berganda-ganda, anda dapat pahala. Eh, ni saya nak bagi peluang ni, nak buat pahala ni. Ha. Siapa boleh tolong sharekan? Eh, kalau penjual tu yang batalkan, eh, kalau penjual tu yang batalkan, bukan pembeli yang batalkan, apa konsekuensinya, apa implikasinya, apa kesannya? Eh? Okay, tak ada siapa yang nak volunteer? Hatta Damai, boleh tolong jawab? Boleh tolong type jawapan ke masing-masing tengah menaip jawapan ni? Saya nampak apa yang ada kat depan mata saya ni je. Saya nampak berapa kerat je orang ada ni. Saya tahu berapa ramai yang join live malam ni. Kalau tengok kat skrin ni nampak 10 orang. Tak tahu lah betul ke 10 orang ataupun lebih daripada tu kan. Eh, siapa yang boleh tolong jawab? Ha, balik-balik saya tanya, saya jawab sendiri ya. Line semput. Oh, Kak Lin, line semput. Okey. Kenapa Kak Lin? Ada dalam gua ke? Minggu ni yang duduk dalam gua, saya tahulah siapa kan. Masing-masing tak nak mengaku duduk dalam gua kan. Termasuklah yang bercakap ni sini. Tu orang lelaki je yang faham, orang perempuan mungkin tak faham lah kan. Okey, tak apalah, saya tolong jawabkan. Eh, kalau penjual yang batalkan, eh, batalkan SMP, eh, dia tak jadi nak jual rumah tu. Okay, implikasinya adalah penjual perlu refund ataupun pulangkan balik duit deposit 10% yang dah diambil. Okay, maknanya penjual perlu pulangkan duit 10% tu balik kepada pembeli. On top of that, penjual juga perlu tambah 10% lagi. 10% yang asal tu, yang dah diterima daripada pembeli tu, duit pembeli lah, pembeli bayar kepada dia. On top of that, dia kena tambah lagi sekali ganda. Maknanya 10% lagi dia kena bayar kepada pembeli sebagai penaltinya. Ha, itu kalau penjual yang batalkan SMP tu. Ha, okay. Ha, yang pasal legal fee dan sebagainya pun sama jugalah. Maknanya kalau katalah dia ada lawyer, dia apa ni engage dengan lawyer untuk apa ni acting untuk dia. Kalau lawyer tu dah jalankan kerja-kerja untuk prepare dokumen, prepare SMP dan sebagainya, jadi lawyer tu pun berhak untuk ambil abortive cost kat situ lah. Ha, okay. Ha, dan dengan agensi pun sama juga eh, apa yang dah di apa ni janjikan eh. Ha, yang tadi 10% asalnya tu, duit tu kan ada portion untuk agent kan. Ha, biasanya 3% untuk portion agent kan. Ha, so on top of 10% yang dia dah pulangkan balik pada tu, 3% tu definitely dia kena bayar pada agensi lah. Eh, kepada ejen hartanah yang menguruskan penjualan tadi tu eh. Ha, korang janganlah apa ni bagi can dekat penjual yang macam tu kan. So dahlah nak dapatkan buyer susah, bila dapat buyer dia pula main-main, dia tak jadi nak jual rumah tu kan. Ha, jadi perkara macam ni memang kita kita perlu educate lah. Kita perlu apa ni sampaikan maklumat ni kepada semua. Eh, supaya diorang lebih aware, supaya diorang lebih menghargai sebenarnya eh, menghargai kerja yang kita lakukan. Kerja sebagai perunding hartanah eh, kerja sebagai peguam eh, kerja sebagai banker, kerja sebagai apa ni valuer, tu yang saya cerita valuer ni ada juga eh. Valuer tahu kan, bila kita buat loan dengan bank, valuer kena pergi buat apa ni valuation untuk property tu. Eh, valuer dah jalankan kerja, banyak pihak yang dah apa ni berurusan eh, dah menjalankan urusan dia orang bila dah apa ni sign SMP tu nanti kan. Wujud. Oh, okay. Azrul Sani Ismail ni adik saya ni. Okay. Kalau after 9 months remaining 90%, seller masih tak dapat, ada clause boleh forfeit 10% deposit kan? Okay. After 9 months disebabkan apa yang yang 90% tu tak dibayar? Okay. Kalau katalah urusan yang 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 sampai delay 9 months tu disebabkan urusan-urusan yang tak ada kena-mengena dengan apa tu penjual ataupun tak ada kena-mengena dengan pembeli punya kesilapan. Okay, maksud saya tak ada kena-mengena tu berpunca daripada pihak ketiga lah. Katalah berpunca daripada bank ataupun berpunca daripada apa ni lawyer yang uruskan documentation tu. Jadi sepatutnya kita kena selidik dulu, tengok apa sebenarnya kelewatan tu, punca dia kat mana. So kalau after 9 months remaining 90% seller masih tak dapat tu, minta maaf cakap lah eh, kadang-kadang duit tu dah release dah, bank dah release, dah disburse dah pun, rupanya duk diperam oleh lawyer yang jadi stakeholder. Malu juga bila saya nak cerita. Saya dah pernah cerita dah eh, tentang pelantikan lawyer ni, kena pastikan lawyer yang diambil ni adalah lawyer yang betul-betul amanah dan jujur lah.
Yang pertama kita kena pastikan lawyer tu ada sijil amalan guaman yang sah. Kita boleh check melalui apa website Malaysian Bar, Bar Council punya website. Yang kedua, kita kena pastikan lawyer tu adalah lawyer yang memang pakar ataupun memang pengalaman dalam bidang hartanah. Jangan tangkap muat aja. Mana-mana lawyer yang kita jumpa tepi jalan tu, kita pergi ketuk pintu dia, kita nak apa ni, suruh dia buat SMP. Tak semua lawyer yang pandai ataupun yang mahir dalam bidang hartanah. Okay. Yang ketiga, kita kena pastikan lawyer tu tidak ada berita-berita yang tak sedap didengar. Duit stakeholder yang disapu, duit stakeholder yang diperam, masuk dalam fixed deposit dia makan interest. So benda-benda macam tu biasanya lah yang menyebabkan lewat tu ada isu-isu yang apa ni, melibatkan pihak-pihak yang tak amanah di situ. So kena check balik. Urusan dari buyer, tunggu duit rumah dia yang lain tak jual. Oh, okay. So kalau buyer tu sendiri yang mendelaykan proses nak bayar apa ni, baki deposit tu, baki harga jual tu, sebenarnya time frame dalam SMP tu memang jelas. Time frame dalam SMP memang jelas. Dia panggil completion date. Kalau kita buat SMP yang freehold, SMP yang freehold, 3 bulan bermula daripada tarikh perjanjian jual beli itu ditandatangani. So maknanya kalau katalah sekarang ni kita jual rumah kita tu yang freehold, the moment kita sign je SMP, kita sebagai penjual sign SMP, pembeli pun dah sign SMP, SMP tu dah distempkan. Okay, tarikh kita apa ni, datekan SMP tu, itulah kita akan kira tarikh bermulanya 3 bulan. Kalau sekiranya dalam tempoh 3 bulan tu tak sempat untuk bank disburse ataupun untuk pembeli bayar baki harga jual tu pada penjual, ada penambahan masa lagi 1 bulan. So maknanya 3 plus 1. Yang 1 bulan tu with interest, with late interest of 8%. Itu yang biasa clause yang kita gunakan dalam SMP lah. Okay. Jadi dalam kes ni, kalau misal kata property tu freehold, 3 bulan pertama tu memang dah lapse lah sebab dah 9 bulan kan. So 3 bulan pertama tu dah lapse, masuk bulan yang keempat tu dah start kena interest. Sekarang ni dah 9 bulan. 9 bulan masih tak selesai lagi, baki harga jual tu tak dibayar lagi kepada penjual. So maknanya kita boleh claim ataupun kita, penjual boleh claim late interest daripada pembeli. Ataupun ada clause yang biasanya dalam SMP tu ada nyatakan penjual berhak untuk batalkan perjanjian jual beli tu sebab time frame dia 3 campur 1, terhad setakat tu saja. Kena tengok balik clause dalam SMP tu. Nanti kalau misalnya kata ada copy SMP tu boleh forward kan. Nanti kita tengoklah apa yang ada dalam apa ni clause SMP tu. Biasanya kalau 3 campur 1 dah terlajak 1 bulan tu tak settle juga, masuk bulan yang kelima, pada bulan yang kelima tu sebenarnya penjual ada hak untuk batalkan SMP tu disebabkan oleh kelewatan di pihak apa ni pembeli untuk bayar harga baki harga jual tu kepada penjual lah. Okay, memang ada clause dalam SMP tu, nanti boleh forwardkan lah. Nanti kita tengok. Okay, Muhammad Amin Halimin. Okay, Assalamualaikum tuan, saya pun lebih kurang dengan masalah tu. Bezanya pihak bank lambat memberitahu saya tentang bayaran takaful berjumlah lebih kurang 8K dan saya pula dah kehabisan tunai untuk bayaran deposit SMP dan lawyer. Okay, maknanya 8K ni untuk Cik Amin apa ni, top up lah kat situ kan. Okay, bank ni pun satu hal. Okay, bank ni pun biasanya lah. Okay, mengikut pengalaman dan juga apa tu, terma-terma asas lah. Kita panggil benda tu terma-terma asas dalam satu-satu apa ni perjanjian pinjaman. MRTA ataupun MRTT sebenarnya adalah satu option. Benda tu optional. Pembeli boleh ambil ataupun pembeli tak nak ambil pun tak apa. Sebenarnya lah, sebenarnya. Okay. Tapi disebabkan bank ni dia buat cross-selling. Dia panggil benda tu cross-selling. Jadi bila dia jual loan untuk perumahan, dia akan jual sekali takaful untuk apa ni, produk dia yang satu lagi itulah, untuk dapatkan insurans punya apa ni premium, ataupun insurans punya contribution, takaful punya contribution. Okey, jadi kalau dalam kes macam ni sebenarnya saya cadangkan Cik Amin boleh negotiate dengan pihak bank. Takaful tu sebenarnya kita boleh ambil daripada luar, atau apa yang kita panggil terma dia, biasanya kita panggil benda tu MLTT. MLTT. Okay. Kalau kita ambil takaful daripada luar, kita tak perlu bayar sebanyak RM8,000 pun. Kita boleh ambil MLTT dan kita boleh bayar secara ansuran. Bulanan boleh, quarterly boleh, half yearly boleh, yearly pun boleh. So kalau katalah
coverage yang kita nak ambil tu adalah katalah loan tu RM200,000. RM200,000. Jadi kita mohon dengan pihak bank untuk omit part yang MRTA yang diwajibkan kita ambil dengan dia tadi tu, kita omit part tu, kita cakap dengan dia boleh tak kita ambil option MLTT dengan dia. MLTT ni biasanya kalau kita ambil kat luar, package yang kita apa ni boleh ambil daripada apa ni sama ada ejen di luar ataupun dengan bank tu sendiri, dia ada package untuk MLTT ni. MLTT ni dia punya bayaran tu kita boleh buat staggered payment ataupun bayaran bulanan lah. Okay, kena tanya balik dengan bank. Jadi saya cadangkan Cik Amin boleh check balik dengan bank lah kalau boleh apa ni kan. So kalau kata apa ni isu dia dekat apa ni insurans tu saja, benda tu boleh selesai. Kita fikir macam ni lah. Bank dia tak nak rugi sebab loan dia, kalau kita cancel loan dia, definitely dia tak dapat nak buat bisnes kat situ kan. Bank ni pun kadang-kadang pelik juga. Benda yang pasal apa ni MRTA ataupun MRTT ni dia penting kan sangat. Okey, macam yalah, memang kita tak tahu kita meninggal bila. Hari ni sign agreement tentang esok lusa kita dah meninggal, sebab tu diperlukan ada insurans. Tapi insurans tu kalau diwajibkan ambil dengan dia, dia suruh kita bayar sendiri pula tu MRTT, memang itu dah membebankan kita lah. Faham tak kan? Sebab MRTT ni sebenarnya optional, dia tak wajib pun. Kalau kita nak ambil pun boleh, tak nak ambil pun tak apa. Tapi sekarang ni, sekarang bank ni dia tengok benda tu, dia letakkan benda tu sebagai syarat utama untuk dia jual loan tu. Dia nak cross selling jual MRTT sekali. Jadi kita sekolahkan bank tu balik. Ni saya kadang-kadang geram juga ni. Sekolahkan balik bank tu. Bank, awak nak bagi loan apa, awak nak deal dengan saya pasal loan ni ke, ataupun awak nak pentingkan MRTT ataupun MRTA awak ni? Kalau misal kata awak pentingkan awak punya deal untuk dapatkan loan ni, nak disburse loan ataupun nak bagi pinjaman ni kepada saya, okay, MRTT ni kita bincang balik, kita ambil MLTT lah. Sekolahkan dia balik. You mesti ada option MLTT yang saya boleh bayar monthly, tak payahlah saya keluarkan duit RM8,000 kat situ kan. So bincang balik dengan bank, minta dia negotiate balik lah dengan dia orang. Okay, so saya rasa dah jawab lah soalan Cik Amin tadi. Okay, Azrul Sani, okay, terima kasih Jud. So nanti forwardkan lah SMP tu, nanti kita tengokkan macam mana dia punya clause dia. Okay, salam tuan, benarkah apabila pihak penjual dan pembeli telah sign SMP, maka secara automatiknya pihak ejen sudah tidak terlibat lagi dalam urusan jual beli tersebut? Allah, soalan ni aduh hartanah mai. Setelah step ini, pihak peguam secara akan mengambil alih, secara apa, secara rasmi lah kot, akan mengambil alih secara sepenuhnya urusan jual beli tersebut. Terima kasih. Okay, dia macam ni. Tadi baru saya bagi talk dekat satu agensi ni dekat Kota Damansara. So mungkin ada peserta-peserta yang apa ni datang talk saya tadi tu, ada tengok live pada malam ni. Okay, tuan-tuan kena faham, sebagai perunding hartanah ni sebenarnya tuan-tuan perempuan ni menjadi servicing agent. Servicing agent. Okay, servicing agent ni kita kena faham, kerja kita ni sebenarnya run continuously. Bukan setakat kita dah paskan dokumen untuk lawyer buat SMP, lepas tu dah tak ada apa-apa dah, hands off dah. Okay, kalau jadi agent yang baik, servicing agent yang baik, dia akan service, dia akan service pembeli dan juga penjual tadi tu sampailah dia orang ni dapat kunci. Kenapa saya cakap macam tu? Agent yang baik dia akan buat macam tu sebab dia akan nampak dua orang yang dah berurusan dengan dia ni, bukan setakat itu saja yang dia akan berurusan dengan kita. Dia akan rekomendkan, kalau servis kita baik, dia akan rekomendkan kepada saudara mara dia, adik beradik dia, kawan-kawan dia. Okay, aku dapat ejen yang buat urusan untuk hartanah aku ni, memang bagus lah. Ejen ni tolong aku sampai aku dapat kunci tu. Aku komplain benda ni apa semua ni, dia pergi bawa benda tu pada vendor, dia cerita pada vendor, vendor tu rectify balik rumah yang dah ada defect apa semua ni. Ni semua kerja ejen ni. Aku memang kena recommend dia kat engkau lah. Kalau kau nak beli rumah, kau cari dengan dia. Itu namanya apa? Continuous servicing lah. So kalau katalah awak dah bagi dokumen pada lawyer, okay lawyer, sekarang ni lawyer punya kerja, saya dah tak nak ambil tahu dah pasal klien ni. Kan dah rugi kat situ kan. Kalau katalah listing you all banyak, listing memang beratus-ratus, tak sempat nak ni, tak apa juga. Ini listing ni satu, dua, tiga, baru ada dua tiga listing dah apa ni, tak nak apa ni ambil tahu dah pasal hal tu.
Kan? So bila apa ni purchaser ataupun vendor tu call tanya, "Eh, macam mana status SMP ni?" Awak call lah lawyer tu, minta apa ni, tanya dengan lawyer tu sendirilah. "Saya dah tolong jual rumah ni, dah pas dokumen pada lawyer tu. Lawyer tu punya hal lah, bukan hal saya lagi. Saya dah jalankan tanggungjawab saya untuk cari pembeli untuk rumah." Ada rent yang cakap macam tu tau. Dia punya belagak yang saya cukup marah kalau ada rent macam tu. Eh? Sebab bagi saya, you all sebenarnya dah rugi. Bila dah dapat satu apa ni deal yang memang dah jadi tu, eh, anda boleh gunakan deal tu sebagai testimoni anda. Eh, testimoni tu penting. Dalam servicing, apa-apa benda servicing pun, eh, awak jual air kuku ke, awak jual insurans ke, awak jual apa lagi, apa-apa benda lah yang pasal servicing ni, testimoni daripada pelanggan tu, testimoni daripada klien tu paling penting. Sebab tu saya cakap, saya nasihatkan, selagi mana buyer tu tak dapat kunci, selagi itulah awak kena tolong dia, awak kena assist dia sampailah dia serah kunci. So macam saya dah terangkan pada apa ni kebanyakan ejen yang berurusan dengan saya. Okay, nanti bila dapat kunci, saya akan paskan kepada ejen, ejen yang akan bantu untuk serahkan kepada pembeli. So memang saya dah beritahu macam tu. Sebab itu semua adalah servicing quality yang memang apa ni kita perlu jaga. So bila dah dapat tu, memang kita tak mustahil lah testimoni ni bagi. Okay, contoh macam sekarang ni kan saya buat landing page. Saya buat landing page. Apa ni, yang mana dalam landing page tu memang saya tekankan, testimoni daripada pelanggan tu memang agent yang nak buat landing page tu kena letakkan. Kalau boleh, kena letak testimoni bervideo, lagi cantik. So kalau awak servis bagus, tak mustahil kalau klien awak ni tadi bantu awak untuk buat video yang powerful, boleh masukkan dalam video, apa yang dia terangkan, apa yang dia cerita. Okay, agent Ali ni memang best sangat, dia bantu saya daripada mula saya nak beli rumah sampailah ke saya dapat kunci ni. Saya tak pernah lagi jumpa manusia yang sebaik ejen Ali ni. Tak kekembang kalau dia cakap macam tu. Kan? Okay, so jagalah baik-baik. Dapat ejen yang prospek apa ni, ejen dapat prospek buyer ataupun prospek vendor yang anda dah apa ni close deal tadi tu. Okay, jangan tinggalkan dia. Bantu dia sampailah dia dapat kunci. Okay? So saya harap Hatta Namai faham dengan apa yang saya dah terangkan tadi. Okay, Muhammad Amir, terima kasih tuan dengan penerangannya. Okay, sama-sama. Okay. So Afi baru join. Okay, terima kasih Afi. Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Okay, so penting servicing kena jaga. Servicing kena jaga, banyaklah benda-benda yang kita, you all boleh belajar sendiri daripada pengalaman. Tengok pengalaman tu sendiri macam mana. Saya tekankan sangat, niat dalam hati tu kena betul lah. Niat nak bantu orang, bukannya niat nak kejar komisen semata-mata. Nak bantu orang tu yang paling utama sekali. Macam saya kalau siapa-siapa rent yang dia biasa berurusan dengan saya, dia orang tahu, saya sebenarnya kalau boleh saya nak memudahkan semua apa ni urusan, yang siapa-siapa klien yang contohlah klien ni datang, dia ni memang dah bayar deposit apa ni 10%, dia dah tak ada duit dah, sampai dia nak bayar legal fee tu pun dia tak ada duit. So saya cakap dengan dia, okey macam nilah. Kalau tak ada duit, sampai apa ni ke tahap yang saya beritahu dengan dia, yang penting benda-benda yang macam stamp duty apa semua ni encik kena bayar dululah, kena cari juga apa ni duitnya. Dan benda-benda macam tu memang saya beritahu dengan dia orang, kalau kata dia terdesak sangat, kita terpaksa orang kata apa, tunggu sampai dah hujung tu nanti baru dia boleh bayar benda tu. Dan setengah kes lah, bukan semua lah, setengah kes tu saya benarkan. Sebab niat saya memang saya seronok, seronok sangat-sangat bila dapat bantu orang beli rumah. Okay. Passion saya memang kat situ. Sebab tu saya jadi convincing lawyer ataupun lawyer hartanah, sebab passion saya adalah untuk membantu orang. Itu sebenarnya niat utama saya. Okay. Kalau saya nak cerita benda ni, kadang-kadang boleh nangis. Saya boleh fikir benda ni boleh nangis. Sebab dia punya apa, kesan dia tu, tuan-tuan perempuan mungkin tak pernah nampak ataupun tak pernah rasa, sebab mungkin tak pernah mengalami benda tu. Okay, cuba bayangkan, kalau kita buat servis bagus, ada klien saya tu sampai dia peluk saya, dia nangis kat saya. So bila saya cerita benda ni, saya sebab sebenarnya. Saya sebab dia nangis kat saya, dia cakap terima kasih banyak-banyak tuan. Okay, tuan dah bantu saya nak dapatkan rumah ni dengan macam-macam benda kan. Okay, macam-macam hal yang tak boleh nak ni kan. Dia peluk saya kuat-kuat. Yang peluk ni lelaki lah, bukan perempuan. Jangan salah faham pula. Okay, so kat situ sebenarnya yang saya rasa, okay that's it lah. Saya memang fokus pada benda ni saja. Saya buat benda ni sebab saya nak bantu lebih ramai lagi orang untuk dapatkan rumah mereka, rumah pertama mereka. Okay, yang mana penjual tu pula memang ada masalah, dia terpaksa jual rumah dia sebab nak settlekan hutang. Ada satu case ni dia hutang ngalung, dia terpaksa jual rumah dia.
Setiap-tiap hari dia kejar, dia tanya, Tuhan bila saya boleh dapat duit, Tuhan hari ni dia datang lagi, dia apa ni kacau saya lagi apa semua kan. So memang kes tu, ada satu kes tu memang saya terpaksa buat benda tu cepat, dan alhamdulillah dalam tempoh 2 bulan dah selesai rumah yang dia jual tu. Dan selepas tu pun dia salam saya, dia peluk saya, dia beritahu, Tuhan terima kasih Tuhan dah tolong saya ni, dah selesaikan masalah saya ni. Okay, so kat situ yang saya rasa memang tersentuh hati saya, sebenarnya itu yang sebenarnya yang membuatkan saya rasa saya perlu bantu diorang. Saya perlu bantu diorang, dan kalau misal kata terpaksa nak membelakangkan diri saya sendiri, saya terpaksa belakangkan diri saya, saya buat. Yang penting benda tu selesai insyaAllah. Okay. Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Waalaikumsalam. Okay, Afiq, terima kasih. So kalau tak ada apa-apa lagi soalan daripada anda semua, okay, kita boleh call it a day lah. Kita tamatkan sesi live pada hari ini. Dan saya berharap apa yang saya terangkan tadi tu memberi manfaat kepada semua. InsyaAllah lepas ni saya akan sharekan juga video ni dalam YouTube channel Tanda Dan Anda. Okay, so siapa yang belum subscribe YouTube channel Tanda Dan Anda tu, bolehlah masuk dalam YouTube dan subscribe lah. Subscribe YouTube channel Tanda Dan Anda. Sebab semua siaran live FB yang saya buat ni, saya akan download dan akan sharekan dalam YouTube channel juga. Jadi harap anda boleh tolong bantu saya sebarkan maklumat apa yang saya dah sampaikan ni, supaya lebih ramai lagi yang akan mendapat manfaat, lebih ramai lagi yang dapat ilmu daripada apa yang saya terangkan. Okay, ilmu ni bukan milik saya, ilmu ni semua milik Allah. Dan sama-samalah kita berjuang untuk memastikan jihad ekonomi di kalangan Muslim ni akan berjaya. Kita akan pastikan kalau boleh setiap orang Islam, setiap Muslim yang berada bukan sahaja di Malaysia, dalam dunia ni adalah menjadi orang yang berjaya. Itu jihad ekonomi yang kita perlu pegang dan kita perlu percayalah. Sebab janji Allah tu pasti. Sampai satu masa nanti saya kalau boleh nakkan setiap orang yang saya kenal, setiap kawan-kawan yang saya ada, semua dah ada rumah dia sendiri. Dan kalau boleh kita extendkan benda tu kepada orang yang kita tak kenal, orang yang kita tak ni, semua dia orang dapat memiliki rumah masing-masing lah. Okay, Afi ada tanya soalan. Okay, tak apa, saya jawab yang last kali ni Afi. Buyer saya Jumaat last week baru bagi dokumen nak submit loan, tiba-tiba cancel. Okay, tak dapat nak buka kes dengan tuan lagi. Maaf ya, alasan dia bagi tak berminat. Separuh jalan dah. Belum maklum pada apa ni? Belum, alamak, tak boleh nak baca pula. Okey, tak apa Afi. Itu namanya tak ada rezeki, tak ada rezeki. InsyaAllah ada rezeki nanti. Okey, kita doa banyak-banyak. Saya doakan supaya Afi dapat close kes yang baru. Yang lain-lain pun samalah. Saya bantu untuk doakan, saya aminkan semua doa-doa anda. Jangan putus berdoa, jangan putus berdoa. Buat semayang hajat banyak-banyak. Kalau malam tu ada masa kita terjaga malam-malam tu, janganlah terus tidur balik. Ambil wuduk, terus solat, buat solat tahajud, buat solat hajat. Minta dengan Allah. Itu saja caranya. Itu senjata mukmin. Senjata mukmin adalah doa. Okay, jadi bila keluar pagi-pagi tu, sebelum kita keluar nak cari rezeki tu, niatkan dalam hati kita nak bantu semua orang. Itu sebenarnya kita punya pegangan dan kita punya matlamat utama kita. Okay. So untuk tu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.